Jabatan Meteorologi Malaysia, Malaysia hari ini mengeluarkan amaran cuaca bahaya merah di Mersing dan Kota Tinggi Johor. Kedua-dua kawasan itu diramal mengalami hujan yang sangat lebat dijangka berterusan sehingga esok 15 Disember. Jabatan itu dalam satu kenyataan turut mengeluarkan amaran cuaca buruk peringkat jingga sehingga esok di Rompin, Pahang dan tujuh kawasan di Johor iaitu Segamat, Muar, Batu Pahat, Keluang, Pontian, Kulai dan Johor Bahru. Amaran cuaca waspada kuning pula berkuat kuasa sehingga Ahad 15 Disember diramal di Pekan, Pahang dan Tangkak, Johor. Met Malaysia turut mengeluarkan amaran angin kencang dengan kelajuan 40 hingga 50 km sejam dengan ombak mencapai 3.5 meter dijangka boleh berlaku di perairan Kelantan, Terengganu, Pahang dan Johor Timur dalam tempoh itu. Kejadian itu boleh mendatangkan risiko limpahan air laut di pesisir pantai dan muara sungai di kawasan terbabit.